Hari ini kita akan lakukan balutan ataupun bandaging untuk stump transfemoral amputation ataupun above knee amputation lah. Okay, kita akan guna bandaging L-set lah yang saiz besar. Mulakan balutan dekat perut dulu. Okay, lakukan dua balutan lah. Bila selesai dua balutan, bawa ke sini. Okay. Di sini kita akan lakukan figure of eight. Balutan di bahagian stump mestilah ketat lah. Okay, terima kasih.